Orang baik pasti. Tekan subscribe. Pilih kamar estetik sesuai kelas. Jadi kalian kelas berapa? Kelas 1. Kelas 2. Kelas 3. Kelas 4. Kelas 5. Kelas 6. Pilih kamar mandi estetik sesuai kelas. Kelas 1. Kelas 2. Kelas 3. Kelas 4. Kelas 5. Kelas 6. Pilih kue ulang tahun estetik sesuai kelas. Kelas 1. Kelas 2. Kelas 3. Kelas 4. Kelas 5. Kelas 6. Pilih botol sesuai kelas. Kelas 1. Kelas 2. Kelas 3. Kelas 4. Kelas 5. Kelas 6. Pilih es krim sesuai kelas. Pilih cermin sesuai kelas. Pilih gelang sesuai kelas. Kelas 1. Kelas 2. Kelas 3. Kelas 4.